What's up guys, aku Naim HMO daripada HMO TV. So hari ni kita nak pergi Peak.kl Skate Shop and Box 15, diorang punya grand opening store dekat Subang. So yeah, hari ni hujan sikit, petang. So yeah, let's go. Kita dah sampai dekat Subang Jaya, baru parking. Macam biasa lah, Subang kau nak parking ni bukan senang lah. Tapi kalau kau baca bismillah, insyaAllah dapat lah. And, okay, jom kita pergi PKL and Box 15 punya opening. Sama jalan lah, sama jalan, dia hujan. Sebab aku bawa topi. Let's go. Training gila-gila. Mak, macam bau minyak jantik ya. Kalau ada. Icon eh. Jangan icon. Dia memang icon. Ni diorang berdiri dekat ni pasal apa? Ha? Diorang berdiri dekat macam tu? Tak ada, dia nak lepak-lepak. Oh, lepak diri dekat. Man, dia satay belakang. Satay eh? Check, oh. Apa lagi eh? Satay, kopi semua ada dekat belakang. Oh, beria. Hari ni apa promo? Ha? Apa promo? Ada promo. Kita ada launch baju baru. Fit KM, sorry, kat sini. Dia punya big hit. So, and baju yang mau pakai ni, Box 15 nya merch. Lain. Ini dia. Ini kasut 48,000 tu. Bukan. Salah channel. Bukan. Okey, saya jalan. Sila bang. Kau dengan mic tak ada apa, tak ada nak dengar. Tak payah. Semua music je, tak payah tersuara pun. Baik. Pak, warm up.
Okay guys. Fuh, kenyang, makan kenyang. Okay, congrats to Peak.kl and Box Fifteen for your opening store di SS15 Subang Jaya. Yeah. Yes. So korang kena check them out di SS15. Kedai memang best. Korang boleh chill makan dekat Box 15, and korang beli baju, beli barang dekat PKL. So do check them out. Aku nak Malaysia More from Malaysia More TV. Peace out.